Sebanyak 20 bas sekolah telah diperiksa sepanjang Ops Bas Sekolah di Terengganu melibatkan tiga daerah iaitu Kuala Terengganu, Hulu Terengganu dan Marang. Dalam Ops berkenaan, hanya sebuah bas sahaja yang didapati tidak diselenggara dengan baik dan pemiliknya diarahkan menghentikan perkhidmatan serta-merta bermula 14 Julai lalu. Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan Terengganu Zulkarnain Yassin berkata, kesalahan itu dikesan selepas Ops Bas Sekolah yang dilaksanakan sepanjang Julai ini. Ketika pemeriksaan dilakukan, didapati ada bas yang tidak selamat untuk beroperasi kerana lantainya sudah reput dan pecah. Tindakan saman dikenakan dan pemiliknya diarah menyelenggarakan bas serta membuat pemeriksaan di JPJ dan Puspakom sebelum dibenarkan beroperasi semula. Matlamat kita bukan sekadar bas sekolah, kita juga mensasarkan kategori-kategori bas sekolah yang daripada jenis van. Van kita sasarkan juga. Itu kita semak dari segi punya apa ni, tahap keselamatan bas ini. Beliau berkata demikian ketika Karnival Keselamatan Jalan Raya Kadet JPJ Terengganu 2019 di Kuala Terengganu.